terus ya. Ada ada ada. Okay. Salam negaraku, salam nama guys. Sekali lagi saya aktivis sosial Datuk Dr. Kalaiwanar Hari ini 8 hari bulan March 2025 jam tepat 9 malam. Sebelum itu saya mengucapkan selamat berbuka puasa kepada para muslimin dan muslimat. Dalam masa ini di ibu kota iaitu di Kuala Lumpur Kita tengok uh, Keangkuhan uh, Sedikit Sebanyak yang dilakukan oleh Penjawat awam Di BKL Di mana kita tengok uh, Pasar, pasar Ramadhan Di mana khususnya orang-orang Melayu Menjualkan Juadah-juadah untuk Periuk nasi mereka Sebelum mereka menyambut hari raya Inilah juadah-juadah yang mereka jual untuk mendapatkan sedikit imbuhan sumber pendapatan mereka untuk merayakan hari raya <coughs> tapi saya tengok warga asing bermaharaja gila di Kuala Lumpur semua tempat dia pegang dia jual apa dia tidak mempunyai permit sah lesen sah tidak ada lesen apa-apa pun tapi oleh kerana saya percaya ada sesuatu imbuhan di belakang tabir maka mereka rakus sangat dengan menjual apa jual barangan di Kuala Lumpur depan mata kita nampak berkali-kali kenderaan di BKL penguat kuasa berlalu lalang tetapi macam filem P. Amli nampak pun cobahan, nampak pun cobahan. tapi yang sekarang kita saya rasa sedih sebagai NGO sebagai aktivis sosial saya rasa sangat sedih kerana saya nampak seorang uh, wanita Melayu dikatakan telah menggigit seorang wanita penjawat awam di BKL Kenapakah digigit? kena tanya soal Adakah dia penyakit mental atau fizikal dia terganggu? Bukan Kerana dia dapat sumber sedikit Dia nak jual juadah apa-apa barang Janganlah tersangat kasar Penjawat-penjawat awam Khususnya penguat kuasa di BKL Boleh beramah mesra Bagi dia saman Boleh bagi dia saman Tak ada masalah Dalam undang-undang enakmen Boleh bagi saman Ini masa dia bukan nak jual juadah itu Untuk sampai tahun depan ini sebelum raya satu bulan juga. Adakah orang Melayu tak boleh jual-jual dalam masa bulan Ramadan? Perdana Menteri Melayu, pembangkang Melayu, penjawat awam semua Melayu, tapi Melayu pun tak boleh menjara diri. Kalau macam mana negara ini? So ini satu tanda soal. So kita tengok, NGO kita tengok, kita tak kira bangsa. Udara yang kita sedut tak kira bangsa dan agama. Air yang kita minum ciptaan Tuhan tak kenal bangsa dan agama sebagai aktivis <tuh> yang lama berjuang untuk hak asasi manusia dan juga sebagai solidariti untuk semua saya kata hari ini pula seorang makcik tua mer menangis merana apabila ada pegawai tarik dia punya kema-kema semua so ini semua sebagai menteri wilayah seorang wanita dan Datuk Bandar juga yang pertama sekali ulung-ulung sekali menjadi wanita pertama menjadi Datuk Bandar Kuala Lumpur <tuh> harus prihatin dan harus mengambil tindakan tegas terhadap apa yang berlaku ini. Kerana sekarang social media berhamat besar dengan apa ni pengaruh dia. Seluruh dunia nampak, sampai Indonesia pun dia orang nampak video ni sebab bahasa kita dengan bahasa mereka sama juga. Peleporan ini dipaparkan dalam video menjadi satu sensasi dalam dunia. Brunei nampak, Indonesia nampak, Malaysia nampak, semua pun nampak. Maka ini Siapa yang salah dia akan katakan dia akan, menteri tak gunalah, datuk bandar dia tak guna. Dia akan kata ini persepsi mereka. Maka datuk bandar, menteri wilayah harus menjaga nama negara kita, martabat diraja negara kita. Kita mempunyai daulat, kita mempunyai undang-undang, kita adalah satu negara demokrasi. Bila warga asing boleh bermaharaja gila, kenapakah warga Malaysia, seorang Melayu tidak boleh menjual juadah? Apa salahnya dia bukan jual ganja atau dadah? dia jual juadah untuk menyara untuk merayakan perayaan dia bagilah peluang apa salah kalau nak bagi lesen bagilah lesen sementara dia buayar kalau dia bayar ada peruntukan ada duit untuk kerajaan ada duit untuk DBKL kita tengok kawasan bangla jalan ipo semua digondol digeloloi oleh pakistan pakistan dapat duit daripada mana mereka. mereka bermaharaja gila sampai depan tak pakai akta pun akta parit dan jalan mana perginya dipikir tak ambil uh, kuasa dalam hal tu tapi ini Maci dengan perempuan itu bila dia dah gigit sebab dia terasa sangat sakit kerana duit simpanan dia tak tahu mana dia hutang mana dia hutang dia ambil dia nak jual tengok-tengok dipikir rampas kita bukan kata apa yang dilakukan ODB oh dipikir tu salah dia dalam Bagilah beramah mesra Bercakap nak bagi lesen ke Nak bagi saman Nak bagi saman Senang saja Maka saya merayu Memohon jasa baik budi bicara Atas nama negara kita Atas nama baik negara kita Pemimpin kita Menteri Wilayah Dan Datuk Bandar Harus bertindak segera Sekian terima kasih Daripada saya Dato Dr. Datuk Dr. Kalai Wanar Datuk Ingat-ingat kembali Pada zaman uh, Menteri Wilayah masa zaman Tan Sri Anwar Musa Ya yeah. Dia jumpa yang dia macam ni Dia bagi resen Ha Jadi Itulah keprihatinan <laughs> Saya Sungguh sanjung Tinggi ya. Terima kasih kepada Mantan Menteri Wilayah Tansi Anwar Musa Sebab masa dia tu Tidak ada apa-apa hal macam ni Masa tiba wali ke Masa tahun baru Cina ke Khususnya pada bulan Ramadan Ya eh. ha. Orang banyak suka tahu dia jual juada ke, dia jual mercun ke, apa jual barangan hari raya dia jual tak ada kacau. Ini pula oleh kerana kepercayaan sangat orang Malaysia kepada pimpinan Anwar Ibrahim supaya dia menarajui kerajaan. Bila dia menjadi Perdana Menteri pula, dia lantik kabinet dia. Ini Menteri Wilayah adalah Menteri Kabinet. Setiap hari minggu dia jumpa dengan Perdana Menteri. Hal seperti ini jangan pandang remeh. Ini membuat ha, orang marah. Dia kata itulah saya kata Perdana Menteri Melayu, Pembangkang Melayu Datuk Bandar Melayu, Menteri Wilayah Melayu, Melayu Tapi Melayu pula kena merana macam ni Itu pun wanita Menteri Wilayah wanita Datuk Bandar wanita Yang perempuan gigit pun wanita Gigit pun wanita, yang digigit pun wanita juga ha? Semua teruk sangat So kalau macam ini Macam manalah Malaysia di ambang yang baru Menuju ke wawasan yang Begitu hebat Sedih sangat ada soalan lain? Baik Datuk. Hmm. Saya suka yang Datuk kata tadi tu. Uh, warga asing memang ada di mana-mana. Di mana-mana tengok Kalau dia nak kuat kuasa kan, hmm. ...dipikir mempunyai kuasa mutlak. Dia boleh ambil tindakan terhadap warga asing. Dengan yang bermaharaja gila. Hmm. Di Kuala Lumpur, di mana-mana pun. Contohnya di Kuala Lumpur. Kita tengok. Jalan Imbi. Brickfields. Brickfields di breakfast kita ni kita nampak penjabi penjabi, hmm. penjabi bukan penjabi Malaysia, penjabi dari apa uh, ni India. Dia orang buka kitchen besar besar, dapur besar besar yang kotor sangat dia buat juada, uh, ladu lah itu semua. Takkan di tak nampak? Hari hari di depan mata dia nampak, depan New Central dia buat juada semua. Tapi dia tak kacau. Kenapa itulah saya cerita? kenapa double standard? Warga asing dia boleh jual juada. Nampak ni satu orang duduk Malaysia saja. Yang satu orang warga Malaysia dia akan duduk sana. Saja ini buat wayang. Wayang bila kita pun tahu itu wayang, takkan di dia tak tahu dia mempunyai skop pula apa ni eh, skop KL ke apa dia mempunyai di untuk mem memerhatikan semua. Ha, dia pun mempunyai spy spy semua dia tahu. Tapi itulah saya katakan. Filem Piramli menjadi co satu contoh jembelang datang ke hantu datang ke cobahan. maka bila DBKL datang dia nampak ini semua dia pun kata ini cobahan. susah hatilah saya nampak makcik tu menangis merana uh, kakak itu yang menggigit tu tengok peranan dia sekarang dia dituduh saya percaya dia dulu ditahan eh? sebabnya so, mestilah polis ambil tindakan kan IP dah buka dia ditahan riman keluarga dia macam mana macam mana fizikal dia Dia nak tengok orang ah, sekeliling Eh inilah perempuan yang gigit Macam mana perasaan dia Takkan menteri tak tahu macam mana perasaan Takkan Datuk Bandar tak tahu macam ni perasaan Saya juga minta ketua polis negara kita Supaya beramah mesra mengadakan satu pertemuan lah Ini saya minta jasa baik budi bicara lah saya sendiri akan mengantar satu uh, mesej message kepada Tan Sri Ketua Polis Negara supaya mengadakan satu beramah mesra berjumpa dengan Menteri Wilayah bagi nasihat apa tindakan yang buat. Kita warga Malaysia, negara ini aman dan damai. Bagilah peluang pada masa perayaan, bagi dia orang jual. Nak bagi lesen pun lesen sementara bagilah untuk satu bulan tak ada masalah. Dia bukan mengalang tutup jalan. Ini kita tengok selayang semua. Malaysia juga kan selayang bukan bandar Bangladesh. Sampai jalan dia tutup... Ya. Dia lagi pakai gangster... Dia mencabar kita... Tapi diam juga semua... Mana tindakan... Sepandai-pandainya tupai melompat... Akhirnya jatuh juga... Sekarang jadi menteri... Sekarang jadi Datuk Bandar... Tepuk dada tanyalah selera... Buat tanggungjawab anda... Kepada kepercayaan kepada Tuhan... Kesetiaan kepada Raja dan Negara... Itu sajalah yang saya boleh kata... Berduk, ulang balik, ya. Tak pernah terjadi penjara orang peniaga peniaga wanita gigit dengan kuasa wanita. Hmm. Jadi Datuk dekat sini melihat dari sudut tekanan. Ha, tekanan tekanan begitu itulah yang sedih sangat itu viral sangat tau. Saya kawan saya di Indonesia dari Jakarta menelpon. Dia kata Datuk, ada nampak tak ni video? Saya tengok dia hantar video sebelum tu saya dah nampak lah. Tengok, betapa malu dia kata, kenapa Malaysia macam ni? Indonesia pun tak jadi macam ni lah. Dia bukan jual ganja, dia jual juada. Ha? Jual bakso. Kenapa macam nak pancing Mike Tyson dengan uh, hal ni dia nak tarik-tarik sampai uh, dia tak tahu nak buat apa dia gigit. So, kalau nak tangkap tengok dia kata dalam akta mungkin dia katakan uh, uh, menahan apa ni menghalang penjawat awam menjalankan tugas. Mungkin dia pakai macam itulah. Dan apa-apa 324 siapa semua dia boleh pakailah. Okay. Tapi sebelum itu polis pun kita bagilah Kita bagi cadangan Polis pun mengkaji Apa Daripada sudut apa Dia tu menggigit Ya Mesti ada sebab Ha hmm. Kenapa dia gigit Dia bukan uh, Anjing gila dia nak gigit Ha Dia digila-gilakan Oleh penjawat awam Bila kita pakai Uniform Jangan jadi gangster lah Bila pakai uniform itu Tanyalah diri sendiri Kita mempunyai tanggungjawab Untuk keamanan untuk bermesra dengan rakyat, setia kepada raja dan negara, itu adalah tanggungjawab bila memakai uniform. Jangan jadi gangster, jangan mencabar. Oh, angkor sangat jangan. Kita, kita tengok eh. Asal Melayu je mesti kena. Ya, ya. Kalau kalau Cina tak ada tak pula kena. Kan tengoklah. Itulah saya kata. Saya pendirian saya sebagai anak Malaysia. Brickfields kawasan orang India. Betul tak? Brickfields kawasan orang India Tapi di BKL Tak kacau pun dekat sana Okey PJ Street Kawasan orang Cina Tapi Bangladesh bermaharaja lela Orang Cina menjadi Alibaba Brickfields India jadi Alibaba Kalau warga Malaysia India kah Cina kah Dia ni agak tak apa Ini kan warga asing Dia bagi tempat depan tu Dia ambil sewa RM4,000 Satu bulan RM4,000 Dia bagi sewa Ha? Lepas Indonesia dia bagi tapi ini pula Yang wanita tu wanita Malaysia Wanita Melayu Yang penjawat awam tu Melayu Tetapi saya pun tengoklah heran sangatlah Kalau macam ini Macam mana masa depan Malaysia Macam mana orang nak dapatkan Satu identiti yang baik Di muka antarabangsa Sekarang Indonesia dah bercerita macam ni Sungguh sedih Baik terima kasih okay. Terima kasih ini kebelasan macam tu. Ya, masih itu bagi kesedaran pada